Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berita Al Hijrah 26 Julai bersama saya Aziz Arifin dan berikut tajuk utama malam ini. Bekalan ubat dijangka stabil suku keempat tahun ini. Juga Gunung Inas belum stabil. Seorang bayi lelaki berusia 8 bulan meninggal dunia dengan kesan kecederaan di badan dipercayai didera dalam kejadian di Sungai Siput semalam. Ketua Polis Perak, Datuk Miur Faridah Trash Wahid berkata, mangsa yang tidak sedarkan diri menghembuskan nafas terakhir ketika dalam perjalanan ke Hospital Sungai Siput. Maklumat mengenai kejadian diterima pada jam 7.10 pagi. Hasil proses bedah siasat di Hospital Raja Pemaisuri Bainun Ipoh mendapati terdapat kesan kejudaan pada beberapa bahagian badan mangsa akibat objek tumpul. Jelas beliau, mangsa adalah anak tunggal dan tinggal bersama ibunya yang sudah bercerai sejak enam bulan lalu. Susulan itu, ibu kandung mangsa berusia 30 tahun yang bekerja sebagai jururawat ditahan bagi membantu siasatan. Suspek direman tujuh hari sehingga Isnin depan untuk siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Katanya polis kini menjalankan siasatan lanjut termasuk kemungkinan penglibatan individu lain dalam kes itu. Seorang lelaki ditahan polis lepas dia bertindak mengacukan pisau kepada seorang pemandu lori di Klang tengah malam tadi. Ketua Polis Daerah Kelang Utara ACP Vijaya Rao berkata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian yang dibuat mangsa berumur 30-an pada jam 5.15 petang semalam. Mangsa memaklumkan kenderaannya dipintas dan ditahan secara tiba-tiba oleh sebuah lori yang dipandu suspek di Jalan Parang Bandar Sultan Sulaiman. Suspek kemudian turun dari lori dengan membawa sebilah pisau dan mengugut mangsa. Suspek berumur 40-an itu ditahan anggota polis dari bahagian siasatan jenayah daerah Ibu Pejabat Polis Daerah Kelang Utara untuk siasatan di bawah Seksyen 506 Kanun Kesesaan. Tambah Vijaya, suspek mempunyai satu rekod jenayah lampau berkenaan pencurian motosikal di bawah Seksyen 379A Kanun Kesesaan. Ujian saringan awal air kencing ke atas suspek didapati negatif dadah dan suspek ditahan reman selama tiga hari. Masalah kekurangan bekalan ubat terutamanya ubat demam, selsema dan batuk dijangka pulih menjelang suku keempat tahun ini. Bagi mendepani isu terbabit, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata pihaknya telah merancang pelbagai inisiatif termasuklah menggalakkan syarikat farmasutikal tempatan mengeluarkan ubat-ubatan sendiri termasuk bahan aktif farmasutikal api menerusi kerjasama awam swasta. Berdasarkan statistik, penjualan ubat paracetamol meningkat sehingga 238% sebagai suku pertama tahun 2022 berbanding data jualan suku pertama bagi tahun sebelumnya. Sekarang ini antara ubat yang sangat-sangat kekurangan di pasaran adalah PCM ataupun paracetamol. Jadi kerajaan telah setuju supaya stok penimbal daripada kerajaan sendiri dilepaskan untuk dijual ke pasaran dan uh, bermula daripada 22 Julai uh, kita telah menerima pesanan daripada 220 hospital dan klinik swasta dan akan menghantar dua uh, pack setiap pack setiap pack mengandungi 1000 biji untuk setiap klinik dan lima pack untuk setiap hospital dan harga yang kita lepaskan adalah uh, harga asal ataupun harga pasaran asal yang dibeli oleh kerajaan Jelasnya, tiada kenaikan harga dikenakan bagi memastikan ubat-ubatan tersebut dijual pada harga yang berpatutan. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan Ahli Parlimen Kota Belud Isna Raisah Munirah Majlis berhubung perancangan kerajaan bagi mewujudkan dasar sekuriti ubat-ubatan negara dan sejauh mana langkah mewujudkan stok penimbal dapat mengawal ketidakstabilan bekalan di Parlimen pagi tadi. Sementara itu, bagi menampung permintaan tinggi ubat-ubatan, KKM akan mengagihkan tiga jenis ubatan dalam stok penimbal kepada pihak perubatan swasta, antaranya ubat untuk merawat selsema dan asma. Dalam pada itu, Khairi Jamaluddin turut memaklumkan harga ubat-ubatan di pasaran berkemungkinan akan meningkat ekoran kenaikan kos bekalan dan kos bahan mentah bagi penghasilan ubat ketika ini. Jelasnya bagi menangani isu tersebut, pihaknya kini sedang memperincikan pelaksanaan kawalan melalui mekanisme ketelusan harga ubat yang kini dalam penyediaan memorandum untuk kelulusan Jemaah Menteri. Kawasan persekitaran Gunung Inas di Baling Kedah yang menjadi lokasi bencana kepala air didapati belum stabil dan masih terdedah kepada ancaman tanah runtuh. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Takiyuddin Hassan berkata dapatan itu adalah hasil siasatan awal Jabatan Mineral dan Geosains JMG selepas membuat pemeriksaan tapak kejadian 5 Julai lalu. Berikutan kehadiran di tempat kejadian itu masih terdapat bongkah batuan yang longgar dan tergantung di lereng gunung kejadian uh, ini juga menyebabkan trek jalan dan sungai sepanjang laluan masuk ke kawasan pegunungan diliputi oleh puing runtuhan uh, dan uh, kewujudan hakisan lekukan tebing Kementerian Tenaga dan Sumber Asli Ketsa melalui JMG turut menasihatkan kawasan pergunungan zon sumber aliran puing itu juga tidak dibuka kepada awam sehingga keadaan selamat Beliau menjawab soalan Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim BN Baling yang bertanyakan kaedah penyelesaian di rancang Ketsa bagi memastikan keselamatan penduduk di sekitar Gunung Inas susulan bencana kepala air di kawasan itu. Sementara itu, Datuk Seri Takiyudin memaklumkan kepada Sidang Dewan bahawa projek durian hybrid atau musang king di Gunung Inas melanggar kelulusan yang diberikan untuk projek ladang hutan itu. Ia berikutan hanya 11 spesies tanaman diluluskan, tidak termasuk durian musang king. Pada 2020, Jabatan Perhutanan Negeri Kedah melalui Menteri Besar sekarang mengarahkan pemberhentian segera aktiviti penanaman pokok durian dan mencadangkan Gunung Inas dijadikan hutan perlindungan bagi tujuan kawasan hutan tadahan air. Malaysia bakal menghasilkan minyak sayuran rawatan hidro, HVO dan bahan api penerbangan mampan, SAF dengan pelaburan langsung asing atau FDI bernilai RM6 bilion. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pengeluaran produk agri-komoditi bernilai tinggi itu melibatkan kerjasama syarikat-syarikat milik kerajaan China dan syarikat Malaysia. Syarikat dari China ialah Shansi Construction Investment Group Company Limited ataupun SCIG dan Institute of Coal Chemistry, Chinese Academy of Sciences, ICC, CAS, manakala syarikat Malaysia pula, penggerang Maritime Industries Sdn Bahad ataupun Benelec dan Sabah Oil and Gas Development Corporation ataupun SOGDC. Inisiatif itu akan memacu sektor sawit Malaysia ke arah industri berteknologi selain menawarkan 1,001 peluang pekerjaan. Dalam pada itu, Datuk Seri Ismail Sabri berkata sektor agri komoditi tetap teguh dengan nilai komoditi ekspor meningkat 5% iaitu RM31.6 bilion ringgit berbanding tempoh sama tahun lepas walaupun pengeluaran minyak sawit jatuh ke tahap rendah akibat cuaca buruk. Datuk Sri Ismail Sabri berkata demikian ketika berucap merasmikan perasmian Expo dan Sidang Kemuncak Agri Komoditi Antarabangsa Malaysia 2022 di Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia, MyTech. Expo kali pertama diadakan di Asia ini menyasarkan 300 bilion ringgit nilai ekspor. Ia dihadiri pelabur, pengekspor, penyelidik dan ahli akademik dari 39 buah negara. Berhubung isu kekurangan pekerja asing dalam sektor perladangan, Menteri Perusahaan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin menggesa majikan untuk beralih kepada tenaga buruh dari Pakistan dan India berbanding hanya bergantung kepada satu negara sumber sahaja. Saya lihat dalam laporan yang telah dibentangkan oleh Menteri Sumber Manusia, ada seramai saya lihat ada potensi untuk pekerja dari Pakistan untuk masuk dalam bidang peladangan. Saya lihat angkanya makin meningkat daripada Pakistan dalam seribu lebih tak salah saya. So, jadi itu menjadi satu apa ni potensi dan India juga ada juga yang dalam bidang peladangan. Jadi saya akan minta industri players untuk cuba market-market India dan apa tu. Pakistan. Ya, jadi tidak terlalu bergantung kepada Indonesia dan juga Bangladesh. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Perasmian Expo dan Sidang Kemuncak Agri Komoditi Antarabangsa Malaysia 2022, MISES. Terdahulu, Indonesia dilapor menghentikan sementara penghantaran pekerja warganya ke Malaysia ekoran dawaan pelanggaran perjanjian antara kedua-dua negara. Tindakan sebahagian majikan yang menolak cadangan cuti haid atas hujah bahawa produktiviti kerja akan terjejas disifatkan tidak adil buat kaum wanita. Presiden Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia, MTUC, Muhammad Effendi Abdul Ghani berkata jika cuti haid itu diberikan, ia bersifat lebih ekonomik berbanding pemberian cuti sakit atau MC. Kalau berlaku di tempoh period itu, mereka, itu mereka akan ambil MC kan? So apabila mereka ambil NC, itu sedikit sebanyak, dia juga akan menjejaskan dari segi produktiviti syarikat dan juga kos ke dengan ambilan ambil, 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 uh, cuti sakit kan. Lepas tu mungkin ada kos-kos perubatan, bila pergi klinik tu ambil MC tu mesti ada kos yang terlibat kan. Jadi kita lihat ada lebih rasional kalau uh, pihak majikan atau kita kerajaan untuk kita membincangkan bagaimana untuk memberi cuti kepada mereka ni supaya mereka boleh berehat. Jadi boleh berehat tu dan kita yakin bahawa dengan berehat yang secukupnya nanti mereka mungkin boleh menyumbang produktiviti pada majikan kepada industri juga. Jelasnya meskipun pihaknya bersetuju dengan cadangan pemberian cuti hak namun ia perlu dilihat dari segi pelaksanaannya agar wujud situasi menang-menang antara pekerja dan majikan. Tambahnya, Malaysia boleh melihat contoh-contoh negara luar seperti Indonesia, Filipina, Jepun serta Korea Selatan yang telah melaksanakan cuti haid. Dia ada keperluan juga sebab tidak dinafikanlah kan. Ialah, kita, saya, based on laporan yang saya baca, ada juga kadang wanita yang mengalami haid yang teruk, kan, yang kritikal kan. Sehingga so yang boleh menjejaskan orang kata ada segi prestasi kerja ke kon apa tak bekerja ataupun tidak boleh tanda, datang bekerja kan itu uh, sememangnya ada keperluan dekat situ tapi cuma kita perlu buat kajian yang lebih mendalamlah sebab kalau klien ada bagaimana untuk kita laksanakan apa kaedah untuk kita laksanakan dan macam mana untuk kita ambil kes pelaksanaan kaedah yang betul dalam masa sama dapat mengelakkan ada individu yang mengambil kesempatan atas kemudahan yang diberikan Operasi Masjid Tawar Ayam jauh lebih murah. Alhamdulillah bertemu kembali. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawid memperuntukkan RM40 juta ringgit bantuan modal perniagaan bagi membantu asnaf berkelayakan dan berkemahiran dalam bidang keusahawanan. Dengan bantuan berkenaan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Idris Ahmad sasar untuk melahirkan sekurang-kurangnya 2,000 usahawan berjaya dalam kalangan asnaf sekaligus menjadi penyumbang zakat. Kita nak berikan 2,000 orang asnaf, kita nak latih mereka untuk nak keluar daripada miskin. Sudah tu masa nanti target mereka, target kita ialah mereka juga merupakan penyumbang zakat. 20 20000 kita beri modal teroka kepada dia untuk dia meniaga supaya dengan kita beri latihan, bukan kita beri duit saja, kita beri latihan kepada mereka. Setakat ini seramai 700 daripada 3,000 asnaf yang menerima bantuan tetap daripada Mawib sudah dikenal pasti dan akan dilatih oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM. Beliau turut berkongsi antara usaha yang telah dilakukan Mawib termasuk pengagihan zakat berjumlah 297.14 juta ringgit kepada golongan asnaf sejak Januari hingga Jun lalu menerusi bantuan kesihatan, saraan bulanan, pendidikan dan perumahan. Berdasarkan rekod, Mawib telah membantu secara tetap lebih 30,200 ketua keluarga di ketiga-tiga negeri wilayah persekutuan iaitu Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan melalui bantuan tetap antara RM500 ke RM1,000 setiap bulan. Datuk Idris berkata demikian selepas merasmikan muzakarah zakat kebangsaan 2022 kali ke-9 di Nilai Springs Resort Hotel Nilai Negeri Sembilan petang tadi. Koperasi Kariah Masjid Nurul Yakin Koyakin di Kelana Jaya menjadi tumpuan penduduk setempat untuk membeli barang keperluan pada harga lebih murah daripada pasaran. Koperasi yang mempunyai koop Mart dengan produk keluaran sendiri itu menjual ayam pada harga RM12.50 untuk 2kg ayam manakala minyak masak kemasan botol 5kg pada harga RM29. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata, koperasi masjid yang bergerak secara proaktif khususnya dalam bidang peruncitan dan pertanian dapat meningkatkan sosioekonomi ummah selain membantu rakyat menangani kos sara hidup. Memang kalau pergi kedai-kedai di ke Oman uh, boleh dapat harga barang yang murah. Ni satu sampai minyak ni. Ini nyak ni berapa liter tu? 2 kilo. 2 2 kilo ni. Ah uh, 2 kilo kalau dekat luar sekarang dah 16. Dekat 16 lebih Kat sini 12. Sini 12.5 Ayam pun kata ayam yang agak murah juga Di sini Ayam, minyak Ayam dia dia ada beberapa jenis Ada yang dah siap potong Tapi kalau tengok dia lebih murah daripada luar Koperasi Karya Masjid Nurul Yakin Koyakin menjadi mentor kepada koperasi-koperasi masjid seluruh negeri Selangor selepas ia menduduki tempat kedua bagi koperasi karya masjid terbaik peringkat kebangsaan tahun ini. Kerajaan mengumumkan peruntukan 100 juta kepada UDA Holdings Berhad UDA bagi membangunkan pusat komersial dan membantu usahawan Bumi Putra mendapatkan ruang perniagaan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata penglibatan usahawan Bumi Putra perlu dipertingkatkan bukan lagi di sektor informal tetapi sektor formal seperti menjalankan perniagaan di pusat beli belah yang disasarkan di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK12. Yes, true. Saya menyeru agar UDA dapat menjual atau menyewakan ruang-ruang perniagaan yang sedia ada pada kadar yang mampu ditanggung oleh usahawan Bumi Putra yang berpotensi mengembangkan perniagaan mereka. Ini untuk membolehkan usahawan Bumi Putra berniaga dalam suasana yang lebih selesa dan dalam masa yang sama dapat meningkatkan status mereka sebagai usahawan berjaya. Tambah beliau, pihaknya juga akan menyimak semula pengurusan pusat beli belah yang dimiliki syarikat berkaitan kerajaan GLC supaya diuruskan syarikat tempatan agar peniaga Bumi Putra dapat menjalankan perniagaan mereka di situ. Uda Holdings berhad juga katanya perlu menggandakan pelibatannya dalam sektor perniagaan dan hartanah bagi merancakkan semula ekonomi sekaligus membantu usahawan Bumi Putra memandangkan sosioekonomi golongan itu masih di tahap yang rendah. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam ulang tahun UDA ke-50 bersama meneruskan legasi di Petaling Jaya. Turut hadir Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar dan Pengerusi UDA Datuk Nur Liza Abdul Halim. Hanya memerlukan modal kurang RM50, sekumpulan pelajar Institut Kemahiran Malaysia IKM Tan Sri Ahmad Yahya mencipta perangkap tikus daripada pipe PVC Selain dapat menyelesaikan masalah haiwan perosak yang dihadapi pesawah, rekaan itu juga bersifat mesra alam dan tidak mudah rosak. Prototipe pertama itu berjaya disiapkan dalam tempoh dua bulan hasil kreativiti 16 pelajar. Inovasi itu dicipta bermula dengan penilaian di lapangan iaitu di sawah padi sebelum lakaran perangkap tikus PVC itu dibuat Rekaan itu ternyata berhasil. Malah perangkap tersebut sangat kukuh dan tidak mudah rosak jika dipijak haiwan lebih besar. Melalui inspirasi dan keluhan petani di sini, kami telah turun padang dan meninjau masalah pesawah di sini berkaitan haiwan perosak iaitu tikus yang merosakkan tanaman padi di sini. Akhirnya terhasillah projek perangkap tikus menggunakan pipe PVC dengan kaedah kelastrian alam. Menurut pengarah IKM TSYA, Marzuki Muhammad Razi, pensyarah dan pelajar amat digalakkan untuk berinovasi dan mempraktikkan apa yang dipelajari agar hasilnya dapat memberi manfaat kepada masyarakat. Bagi saya sekiranya pelajar-pelajar ini mempunyai minda eh ataupun mungkin idea dari segi inovasi, ia merupakan satu added value bagi mereka sekiranya mereka nanti keluar eh sama ada menjadi usahawan ataupun pekerja di di industri ataupun di syarikat. Sementara itu, pesawah Sheikh Abdul Rahim Sheikh Muhammad mengakui inovasi daripada pipe PVC ini mesra alam dan membantu pesawah menghalang ancaman makhluk perosak. Uh, pandangan saya, saya bagus sangatlah sebab dia buat ni pun tidak tidak menggunakan merosakkan alam sekitar. Lepas tu kan macam kita racun, dia barang-barang lain pun makan akan mati juga lah. Jadi dengan dia buat macam ni untuk tikus saja. Jadi tidak merosakkan alam sekitar. Produk ini bagaimanapun bukan untuk dipasarkan secara komersial dan pengusaha sawah padi yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut boleh menghubungi pihak pengurusan IKM. Bas masuk gaung 34 Nyawa Melaya. Alhamdulillah bertemu kembali kita ke perkembangan luar negara. Kain Kiswah akan ditukar Sabtu depan. Presiden Jeneral Hal Ehwal Dua Masjid Suci, Syekh Dr Abdul Rahman Abdul Aziz As Sudais berkata, 166 juruteknik dan mereka yang mahir ditugaskan menaikkan kain hitam bersulam benang emas yang menutupi Kaabah kain kiswah yang baharu telah diserahkan kepada Ketua Penjaga Baitullah Raja Salman Abdul Aziz Al saud pada 10 Zulhijjah 1443 Hijrah sebelum ditukar. Setiap tahun kerja memasang kelambu yang menutupi Kaabah diadakan ketika Jemaah Haji berada di Arafah iaitu 9 Zulhijjah namun tahun ini ia agak lewat 1 Muharram kiswah diperbuat daripada 670 kg kain sutra berkualiti tinggi yang dicelup dalam perwarna hitam, 120 kg benang emas dan 100 kg benang perak. Kebiasaannya, kiswah dinaikkan ke paras 3 meter dari lantai mataf dan bahagian binaan yang terdedah diletupi dengan kain putih yang melambangkan ihram bagi mengekalkan kebersihan kiswah. Sekurang-kurangnya 34 terkorban apabila sebuah bas terjunam ke dalam sungai di tengah Kenya. Bas itu dilaporkan terjatuh dari jambatan dan terjunam kira-kira 40 meter ke dalam sungai Niti. Kemalangan berlaku ketika bas terbabit dalam perjalanan dari Pekan Meru ke Bandar Mombasa. Bas tersebut berkecai kepada beberapa bahagian selepas jatuh menuruni cerun. Serpihan bas dan cebisan mayat bergelimpangan di dalam sungai. Pihak berkuasa pengangkutan dan keselamatan negara (NTSA) dalam satu kenyataan memaklumkan pihaknya telah menghentikan operasi syarikat pengendali bas terbabit, Modern Coast Express Limited. Terdapat 45 individu berada di dalam bas ketika kejadian berlaku. Namun setakat ini hanya 42 daripada mereka ditemui termasuk 34 yang maut tiga mangsa yang hilang. Punca kejadian masih disiasat. Di Mozambik, seorang bapa yang ingin menjual tiga anaknya yang menghidap albino untuk digunakan dalam ritual ilmu hitam ditahan. Tiga kanak-kanak berusia 9 hingga 16 tahun itu diselamatkan selepas polis menerima maklumat daripada orang yang tidak dikenali turut ditangkap bapa saudara mangsa kedua-duanya didakwa merancang untuk menyeludup kanak-kanak di bawah umur ke Malawi dengan harga 40,000 dolar Amerika atau 1758,000 ringgit tiga kanak-kanak terbabit berjaya diselamatkan daripada kurungan di beberapa negara sub-sahara Afrika bahagian tubuh albino dicari untuk amalan sihir dengan kepercayaan bahawa ia membawa tuah dan kekayaan pada 27 Jun, mahkamah di Malawi menjatuhkan hukuman penjara 30 tahun kepada seorang paderi Katolik dan beberapa orang lain berhubung pembunuhan seorang lelaki penghidap albino pada 2018. Arab Saudi rancang bina bangunan pencakar langit yang dianggarkan bernilai 1 trilion dolar Amerika. Bangunan dikenali sebagai Mirror Line itu akan dibuat daripada cermin kaca dan lebih tinggi daripada bangunan Empire State di Amerika Syarikat. Putra Mahkota Arab Saudi, Putra Muhammad Salman mengumumkan Mirror Line akan menjadi sebahagian daripada bandar futuristik Neom beliau mahu riad menempatkan projek pembinaan ikonik seperti Piramid Mesir. Mirror Line bakal merangkumi dua bangunan setinggi 487 meter yang selari antara satu sama lain dan merentasi padang pasir, pantai dan landscape pergunungan sepanjang 120 km. Putra Muhammad Salman dilaporkan mahu projek Mirror Line siap menjelang 2030. Namun, pasukan jurutera memaklumkan pemindahan bangunan pencakar langit itu boleh mengambil masa selama 50 tahun. Jika siap sepenuhnya, bangunan pencakar langit itu akan merentasi dari Teluk Akhobar melalui banjaran gunung dan pantai sehingga ke Aerotropolis Padang Pasir. Sekian berita Al Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di pelbagai platform media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Dan jangan ketinggalan layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Azarifin. Assalamualaikum dan selamat malam.